today's video, I akan unboxing satu mystery box dengan you all semua. Okay, sebenarnya mystery box ni something yang kita tak tahu apa dalam dia. Kalau tak silap I beli satu kotak ni RM15. And selalunya lah you all yang akan terperanjat kan apa yang I beli kan. But this time bukan you all je, I pun akan terperanjat dengan apa yang dia akan kasih dalam ni. Sebab apa? I memang tak ada idea langsung apa dalam ni sebenarnya. So, I pun tak sabar sebenarnya nak unboxing benda ni sesama dengan you all. Kalau nak tahu apa yang ada dalam mystery box kali ni, jom. Sebelum tu, make sure pergi bawah subscribe channel dulu, okay? Okay, sebenarnya lah I terfikir nak beli barang-barang daripada mystery gift kat Shopee. Sebab apa? Surprisingly, bila I tengok, ramai tau orang yang beli mystery box daripada Shopee. Okay, jangan risau. Nanti I akan letak semua detail dia kat description bawah. Kalau sesiapa nak beli, boleh beli direct daripada link kat bawah ni nanti. I pun tak sabar sebenarnya nak tengok apa yang ada dalam mystery box ni. So tak nak tunggu-tunggu lagi, jom kita buka satu persatu dan tengok apa yang ada dalam ni. Nak tengok siapa yang kena and siapa yang terperanjat sebenarnya. Okay, first macam biasa, gunting mesti ada. So I akan buka dulu kotak dia ni. Okay, sebenarnya first I suka sebab apa, walaupun kotak dia ni kecil, dia padat tau. Sampai mengelembung kotak ni. Kalau you tengok dari sini, dia ada tulis thank you for your order. Buka tengok dalam ni ada apa. Excited, okay? Sebab apa? Kali ni betul-betul macam dapat surprise. Macam orang tak pernah dapat hadiah lah. Dapat hadiah kan macam seronok. Macam tu lah feel I sekarang ni. Okay. I sebenarnya tak tahu nak cakap apa. Sebab apa bila I tengok dalam dia punya review, banyak orang dapat macam banyak barang lah. Ada sampai 5-6 barang, benda kecil-kecil. But for me, I rasa macam tak banyak sebenarnya barang yang ada I dapat dalam ni. Macam surprise sikit bila I buka. Sebab apa? Kalau you all boleh tengok pada sini, sekarang I dapat plushie. I macam, okay, I surprise sebab apa? I akan dapat macam barang kecil-kecil tapi banyak. Rupanya I dapat ini. And ada 2-3 lagi barang dalam dia. First sekali, apa yang I dapat? Plushie ni. Okay, kalau tak silap I, ini Pokemon punya kot. And dia boleh tak tahu, I macam geli hati sebenarnya. Sebab apa? Benda yang you tak sangka you akan dapat, you dapat. So I rasa macam tak sangka langsung I akan dapat benda ni. Sebab benda ni macam luar daripada expectation I. Tapi tak apa, okay juga. Dapat so cute. I akan letak, tak tahu gantung kat mana nanti. Dia boleh gantung, boleh nampak dia punya tempat gantung ni. And yes, bagi I cute. Cuma I terperanjat. I terperanjat sangat. Macam, yelah, I tahu, I tak expect lah. I tahu benda ni sometimes kita akan dapat benda macam ni. Tapi I tak expect sebenarnya dapat plushie ni. So, ini sebenarnya bukan satu je barang I dapat. Sebenarnya I dapat lagi 1, 2, mungkin 3 barang lagi. So, kita akan tengok ini yang first one lah, yang paling besar sekali. And mungkin ada orang akan rasa benda ni berbaloi. Sebab apa, kadang-kadang kita nak beli benda ni kat luar pun mahal. And yes, so cute. Warna orange, Pokemon, cute, terperanjat. So tak apa, I akan letak kat tepi dulu. Kita akan tengok barang lain yang I dapat dalam box ni. Okay, second thing, I rasa seller ni dia peminat Pokemon tau. Sebab apa? Yang kedua ni pun I dapat Pokemon juga. So yang kedua ni, apa yang I dapat? Boleh tengok tak? Ini Pokemon punya keychain kalau tak silap I. Yang ni cute. Dengan loceng pink dia ni. Tapi satu benda yang I suka, keychain ni tak adalah nampak yang murah-murah punya. Sebab apa? Bagi I dia berat. And I quite suka this one. Seriously, I macam suka. Keychain ni dia ada tempat sangkut macam ni. And bagi I tempat sangkut dia ni quite tebal juga. Dia tak adalah rasa macam yang senang patah tu. I suka. Dia ni bukan Pokemon yang jenis boleh tekan-tekan tu tau. Tak, dia keras. I suka keychain yang besar. Sebab apa? Bila dalam handbag senang nak cari kunci. Next, apa yang I dapat? Kali ni dahsyat. I dapat LV, okay? Okay, sebenarnya ini keychain juga. And quite berat tau. Dia ada feel yang sangat berat kat sini. Walaupun I tahu ini bukan yang ori lah, kan? But cute. I macam speechless sebab apa? Dapat LV, okay, dalam ni Louis Vuitton. Also, ini sebenarnya you boleh letak kat kunci ataupun you boleh letak kat you punya handbag untuk macam jadikan dia macam hiasan. And yes, this one pun I quite suka juga. Tapi I lebih suka yang Pokemon tadi. Sebab apa? Cute. Terus ambil kunci rumah, letak kat sini. Sebab apa? Cantik. Berbaloi gila, okay, dengan harga dia. And the last one dia ada dalam bubble wrap ni, I akan buka. Sebenarnya kan, benda ni memang mystery box sangat-sangat. I rasa macam terperanjat dengan apa yang I dapat dalam dia. Apa ni Sekejap
Oh my gosh. And this one, ini paling tak sangka, and I rasa paling berbaloi. Masa dia dalam bubble wrap tadi, I ingat dia ni keychain. Rupanya dia ni smartwatch. I bayar RM15 je tau, RM15 untuk barang-barang ni, and I rasa sangat-sangat berbaloi. Cantik gila, okay? Cantik gila. I suka yang this one. I nak terus pakai lah. Oh my god, I excited gila. Serius. Cantik. This one cantik gila. Sangat berbaloi untuk kalau siapa nak beli. Tapi itulah, benda ni mesti box. So I tak boleh janji kalau you all beli, you all dapat. But ikut nasib lah. Yang this one I beli RM15 and I love it. So you boleh tengok pada sini dia ada pukul berapa, and then tarikh hari ni you boleh tekan. Oh my gosh, I suka gila benda ni. Berbaloi sangat-sangat. Sebenarnya ni first time I beli something mystery box macam ni, and I tak sangka I dapat barang yang best gila. Mula bila I tengok plushie tadi, I rasa macam okay, apa yang I dapat lagi lepas ni kan. Sebab apa, I tengok ramai orang dapat macam 5-6 barang. I just dapat plushie je ke, and then rupanya I tengok bawah tu ada lagi 2 barang keychain tu, and ini paling I terperanjat. Ini antara 4 barang yang I dapat. Antaranya plushie ni yang pertama, and then I dapat keychain LV ni, Louis Vuitton. Jangan main tau, dia bagi I LV punya. I suka, walaupun apa dia cantik and dia berat, bagi I boleh pakai, tak ada masalah. You boleh letak kat you punya kunci kereta ataupun you punya kunci rumah. Sangat-sangat berbaloi sebab apa cantik. And I dapat keychain Pokemon ni, very cute, I suka. And I suka dengan patung dia, sangat berat. Dia bukan feel yang murah-murah. Paling surprise, paling surprise, I dapat jam. Serius. And jam ni jam smartwatch, and then dia dengan gold colour ni. Ini memang colour yang sangat-sangat I suka. I love it. Love sangat-sangat. So kalau nak tanya I berbaloi ke beli mystery box ni, I akan kata berbaloi gila. Sangat-sangat berbaloi. Cuma satulah, you tak boleh expect apa yang I dapat ni you all akan dapat. And then satu benda yang you kena tahu, seller ni tak tahu pun masa I beli. So you jangan expect yang macam okay, I deal dengan dia letak pada best ni. Tak, I beli diam-diam, I dapat, I terus buat unboxing, and I rasa macam berbaloi gila untuk you all beli benda ni. So sesiapa kalau macam nak happy-happy, nak enjoy kan, macam nak tengok apa yang you all dapat macam present ke apa, macam ada feel gitu kan, boleh terus pergi kat dia punya link kat bawah, beli kat diorang, tengok apa luck you all and apa yang you all akan dapat. Yes, I suka sangat-sangat. Okay, lepas ni I akan buat more video pasal mystery box ni. You all boleh komen kat bawah, you all nak mystery box macam mana, gadget ke ataupun kumpulan K-pop ke, apa-apa je yang you all nak I buat, I akan try beli, and I akan unboxing dengan you all semua. Sebab apa, I rasa macam enjoy gila bila unboxing benda ni. I love it. Yes, sangat-sangat berbaloi. I sangat recommend. That's why kenapa I rasa seller ni dapat banyak star daripada diorang punya buyer. And I love it. I suka gila. Ini bukan je berbaloi, tapi sangat-sangat berbaloi. Dengan harga RM15 dapat benda macam ni. So, I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment, share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all.